selamat pagi. Bikin Jadi
dari berapa orang? 10 orang yang lain itu kapan? 10 yang mandi kita tengok. Untuk semua kita terlibat insyaAllah. Kemudian lepas tu, lepas kita mandi jenazah, kita pergi pada tepi yang mau, kita pergi pada cara-cara nak kapan jenazah. Ini yang pakai pos 11.5 atau relas itu lah. Kemudian kalau sempat, kapan sebelum kita rehat, kalau boleh rehat pukul 12.30 atau pukul 1 kita rehat. Kalau boleh kita buat kapan amali, maknanya praktikal kita buat sebelum kita solat zuhur. Dan sebelum kita solat zuhur juga kita akan makan insyaAllah. Dan sempat solat zuhur, kita ada solat jenazah, dapat dinul al-fahmi washrah sudurana bi ma'rifatil 'ilmi washrah sudurana bi ma'rifatil 'ilmi washrah sudurana bi ma'rifatil 'ilmi wasahil akhlaq. Mungkin sama ayah kita, mak kita, kita jauh kerja di luar, atau kita di sini, mak bapak kita di sana, dia pun sakit, wajib kita kena ziarah. Tapi bagi saudara-saudara sistem yang lain, sunat yang ditutup. Dia, dia kecil, sebab tu senang nak angkat. Nak 3 lapis? Dapat. Difahami, insyaAllah. Jadi minta kepada kumpulan 1 dan kumpulan 2 untuk berpindah ke bahagian mandian pula. Sunat 3 lapis. Ada orang dah nak pun boleh. Ada orang saya nak. Setiap lapisan tu ada. Okey, ini satu makluman. Kereta parking baru kita letak lapis. Kereta WCT maju ni perkara boleh WLP 6722.
diulangi, WLT 6722 diminta memindahkan kenderaan. Biasanya duduk gini. Jadi tangan kanan kita ni kosong gini pun tak apa. Letakkan sabun sikit, lalukan air. Sekejap lagi kita akan lalukan air. Dan bila dia kain ni, dia duduk macam ni je. Tangan belah kiri ni kita pakai sarung tangan. Yang pertama sarung tangan, sama ada sarung tangan ni ataupun nak pakai sarung tangan getah pun boleh. Tak ada masalah. Kalau nak selamat lagi, pakai sarung tangan getah dulu, boleh pakai sarung tangan ni. Lebih cantik lah. Kalau nak pakai nitro pun boleh, tak ada masalah. Bagi orang yang boleh tahan bau, tak ada masalah. Sebab kadang-kadang orang tak tahan bau, dia melekat, bau najis ni dia melekat. Jadi pakai sarung tangan getah tu dulu, baru pakai sarung tangan ni pun boleh. Ataupun tak nak pakai sarung tangan ni, nak pakai tisu saja pun boleh juga. Terpulang. Bila kaki dah ni, tahan yang tak boleh. Dan biasanya yang bantu ni, kita istilah bagian bantu lah. Kalau bagian bantu ni, dia akan pegang pipe. Bersama tu kita syurkan getah dulu air dulu pipe. Ni kita basuh terus ni dah. Basuh terus ni. Boleh buka air. Buka air. Air panas pun tu. Air panas pun tu. Air panas pun tu. Okey. Yang pertama bila dah basahkan macam ni, dah tengok semua dah tanggal dah, dah tak ada gam, tak ada apa. Basah kalau kita tahan tangan, jangan terus jerat macam ni. Tangan tahan. Pegang begini lah, biasa kita pegang begini. Dan ini sama ada ketua sendiri ataupun biasa bantu yang pegang benda ni. Sebab ketua mandi jenazah akan laksanakan jalan untuk cuci najis. Apa ketua tadi? Nah. Ni bantu pegang. Kita pakai sarung tangan belah kiri. Jam berapa? Pegang lah tu. Bukan pegang ni. Baik ni. Ni yang daripada sini boleh lah. Itu pun boleh. Ikutlah mana-mana. Okey. Tangan kiri 20 ke dalam. Jangan pegang betul kan. Bangun aja ke lagi. Jangan dekat. Jangan pegang. Dia perlu pegang perut kiri. Perut kiri jenazah ni. Sini. Dekat ke bawah. Biasanya kita akan letak sikit sabun lah tangan kanan kita ni. Sebagai nak tapak boleh, depan boleh. Janji licin. Boleh buka baju Nabi tu. Buka baju yang senang. Dah buat air. Air patut di sini kan, sana bawah tu. Air duduk di sini. Dia duduk bawah kain ni sebenarnya. Dia duduk bawah kain tu. Okey, pastikan punggung dia tu tidak mencecah lantai. Sebab kalau mencecah lantai, air tak jalan. Kalau ada air, dia akan lekat di situ. Jadi biasanya di bawah kan dia lantai ci. Dia lantai ci lah biasanya. Air terus keluar biasanya. Dia terangkat lah. Dia akan terangkat. Tengah ni lah. Kalau gantung lah. Gantung lah. Jadi tangan kanan tadi duduk sini. Kusuk ke bawah. Oh, ni pusat dan luar. Pasti ke pusat dan luar. Dia duduk berok lagi. Jiruh daripada sini. Biasanya baik ni. Biasanya baik ni kan. Dia duduk dalam ni. Dia boleh barang gaya elok balik. Mana tu dah bersih tu. Boleh basahkan badan dia dulu semua. Basah badan dia dulu. Bagi. Yang ni pipe kan? Dia simpan jeruk dari atas ke bawah. Angkat kepala. Okey. Kalau betul-betul mandi, jangan suruh jenazah baca. Bila kita baca, saja kutukkan jenazah ini kan Allah Ta'ala. Untuk macam biasa dulu. Pastikan bawa dagang dia sampai semua kena kutuk lah. Nampak tiga orang ni? Tiga orang. Belajar.
Kita nak angkat letak jenazah lubang kubur lebih mudah. Ha, itu pengalaman saya lah. Cara kedudukan jenazah sama ada lelaki ataupun perempuan. Sebelah sikit lagi, eh. Lelaki,
sebelah hujung jenazah. Tengok kedudukan imam. Kalau hujung, ianya jenazah lelaki. Kalau duduk di tengah, mana jenazah ialah jenazah perempuan. Itu sahaja beza dia. Kadang-kadang kita tak perlu tanya, okay, jenazah tu lelaki perempuan. Empat takbir, keempat rakaat. Ingat ada rakaat tadi. Okey. Lelaki boleh masuk semua. Boleh masuk buat baris. Okey, buat soal. Luar. Yang tu kat luar tu. Yang luar masuk. Dekat-dekat siang, dekat-dekat. Kita kalau boleh kecil, besar ke, perempuan semua, masuk duduk soal. Okey, boleh-boleh masuk duduk soal balik perempuan. Jatuh balik pun. Okey, ini kedudukan imam. Sebab kadang-kadang di kampung tidak didedahkan. Orang perempuan kadang-kadang tidak didedahkan. Sebab tu saya banyak perhati kalau di kampung, orang perempuan tak ada solat jenazah. Tapi bila saya duduk di bandar, duduk di Pekan, ramai perempuan lagi solat jenazah pada lelaki. Sebab tu kalau tengok kampung kadang-kadang terpelik, kenapa pula perempuan ni sembahyang jenazah? Boleh, tak ada masalah. Boleh sembahyang jenazah. Perempuan duduk bahagian perempuan lah. Lelaki bahagian lelaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya amat bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada tengah hari ini, pada hari ini dengan jalannya majlis khusus pengurusan jenazah ini, mudah-mudahan dapat memberi manfaat kepada semua penduduk Sarawak ini, insya-Allah. Mana tak ada lagi lah apa ni kemusykilan ataupun perkara-perkara yang meragukan pada pihak kita di kampung, insyaAllah. Saya amat bersyukur lah, amat bersahagia lah pada berjalannya majlis ni di kampung, insyaAllah. InsyaAllah akan ada lagi majlis ni yang akan datang, insyaAllah. Berapa kehadiran, Ustaz? Kehadiran lelaki dan wanita. Kehadiran lelaki lebih kurang 150 orang adalah. Maknanya jangkaan kita tu melebihi lah. Kampung Keseluruhan wanita dengan lelaki, Ustaz? Lebih kurang dalam 200 lebih lah, insyaAllah. Terima kasih, Ustaz.